welcome back to my channel. Untuk pembukaan Ramadan tahun ni, apa kata saya kongsikan resepi brownies ala saya. Brownies yang biasa tu, tapi kita olah letak biskuit dan peanut sikit. Okay, jom. Brownies kali ni aku pakai sukatan gram. Untuk coklat ni aku pilih coklat coin barrels. Sukatan dia 200 gram sahaja. Dan aku menggunakan setengah cup butter. Okey. Ini aku pakai butter cup sahaja. Cairkan dalam microwave lebih kurang seminit. Kalau tak ada microwave, pakai konsep double boil pun boleh. Okey, letak air dan letak periuk di atasnya sehingga coklat dan butter tu cair. Macam yang ni lah, yang apa tengok tu. Gaul dan kacau bagi coklat tu betul-betul cair dan tidak berketul-ketul. Okey, di mangkuk yang berasingan, saya menggunakan brown sugar 1/4 cup. Okey, dan saya menggunakan 3 biji telur grade B. Okey, untuk kacau telur dengan gula ni aku pakai pengacau ni saja. Tak payah pakai machine whisk tu, tak payah. Okey, pakai pengacau saja. Kacau telur dan gula ya, jangan kacau laki orang pula ah, risau. Okey, kacau sehingga telur dengan gula tu sebati saja. Macam mana nak tahu dia sebati? Nanti masa dah sebati dia akan naik buih-buih putih seperti ini. Ah, nampak tu? Masukkan juga 1 sudu kecil esen vanila dan juga secubit garam. Okey, lepas tu coklat yang kita cairkan bersama mentega tadi, masukkan sekali ke dalam adunan telur dan gula tu. Okey, dah masukkan semua tu, lagi sekali kacau bagi rata. Masa ni coklat dengan telur dan gula tu kena kacau bagi dia betul-betul sebati sehingga dia tak berketul-ketul. Tapi jangan pukul terlalu lama. Kacau acah-acah manja je gitu. Okey? Nampak tak kejadian dia macam tu? Kalau kita angkat, dia tak terputus-putus tu, cantiklah kejadiannya awak. Okey, untuk dapatkan brownies yang berkedut, tepung kena ayak ya. Tepung ni saya guna 1 cawan sahaja dan juga 1/4 serbuk koko. Serbuk koko ni kalau nak rasa brownies tu lagi enak lah gitu. Sebab coklat yang saya guna tadi tu coklat milk, bukan dark coklat. So saya tambahkan serbuk koko ni sebab nak bagi rasa dia lebih sedap. Okey, lepas ayak tepung bersama serbuk koko, gaul je. Pakai spatula tu sahaja. Tak payah nak pukul-pukul pakai pemukul tadi tu. Okey, kacau-kacau-kacau je. Nak bagi adunan tepung dengan coklat tadi tu sebati begitu. Hanya dah siap dah ni. Dah boleh bakar lah. Okey, untuk brownies kali ni saya akan bakar dalam 2 bekas. Saya pakai bekas aluminium ni sahaja, dilapis dengan kertas minyak, tak nak bagi dia melekat lah. Okey, satu bancuhan ni dapat 2 bekas. Jadi saya akan buat 1 brownies biskuit dan juga lagi 1 brownies saya menggunakan pekan, nut, kacang pekan. Dia punya topping terserah lah. Okey, so untuk 1 brownies ni saya letakkan biskuit dan saya akan letakkan cookies. Pecah-pecahkan dia sikit dan letakkan di atasnya. Ikut kreativiti masing-masing lawak. Lepas tu lagi 1 brownies di sebelah sana tu saya taburkan je coklat chip ni dan juga saya akan letakkan kacang pekan kita tadi. Weh, rasa dia tak sangka saya menjadi seenak itu. Awak kena cuba tahu resepi ni, trust me. Di pagi raya nanti, jiran datang bawa rendang dengan lemang sebatang. Kreatifnya katanya. Brownies ni siapa yang buat? Ai, bijak betul awak. Ha, awak tengok tu. Bakar pada suhu 160 darjah Celsius selama lebih kurang 20 ke 25 minit. Tengok-tengok samalah oven awak, nanti terhangus pula kalau lama sangat. Ha, dah pun siap kejadian dia. Ya Allah, cantiknya. Sudahlah cantik, sedap pula. Awak kena cuba tau buat raya pertama nanti. Sedap, silap-silap hari bulan boleh buat berniaga ni. Ha. Nampak tak? Cantik bukan?
Semudah dan sesimpel itu sahaja. Ha, jangan lupa like, komen dan subscribe. See ya!